Mayat seorang wanita yang dilaporkan lemas 2 hari lepas ditemui di Sungai Kampung Sulit di Paitan, Sabah. Mayat Rosnah Sarakan, 47 tahun, dijumpai tengah hari semalam kira-kira 100 meter dari lokasi dia dilaporkan hilang. Menurut Ketua Polis Daerah Beluran, Superintendent Sivanadem Velodem, wanita terbabit dipercayai jatuh ke dalam sungai. Lokasi kejadian terletak 500 meter dari kediaman mangsa.